Kalau kita rajin belajar, pasti berjaya mencapai cita. Alhamdulillah, hari ini tibalah hari yang ditunggu-tunggu oleh calon SPM 2022. Bersama saya, Hazlina Binti Hamzah, merasai suasana keputusan SPM diumumkan di Dewan Jaya Semenanjung. Jom! Let's just try. It's our chance. 수없이 새겨진 진한 발자국이 알아. 친구가 되죠. 함께 싸워줘. Let's just run for our lives. 손을 잡아줘. 내게 약속해. Let's just run for our lives. 미래의 머리 열리고 약속의 그날을 보. Run for your life, ay. 너와 내 꿈의 island. Run for your heart, run for your life. 외로워도 기댈 곳 없이, 괴로워도 정조 없이, 내게 지구는 꽃무인 더 잘했어. Saya adalah pelajar cemerlang SPM 2022, Saudari Angela. Boleh saudari kongsikan bagaimana cara saudari belajar sehingga memperolehi kejayaan seperti ini? Boleh. Cara saya belajar ialah kalau terdapat terdapat tempat yang tak faham ke tak begitu jelas, kamu boleh tanya cikgu ataupun tengok YouTube video. YouTube video akan lebih terang selain daripada kamu hanya baca buku. Seterusnya kamu perlu buat nota sendiri. Buat nota sendiri, nota peta I think. That's the best choice for you ulang kaji. Apa perasaan cikgu atas pencapaian subjek perakaunan pada tahun ini? Okey, alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Walaupun ada pelajar yang tidak menepati jangkaan, ada beberapa orang yang tidak menepati jangkaan, tetapi ada peningkatan dari segi grade purata mata pelajaran dan juga peratus lulus. Alhamdulillah, anak-anak SPM Prinsip Perakaunan 2022 telah memberi 100% pencapaian lulus untuk tahun ini, dan saya tujukan rasa terharu ni kepada pelajar sebenarnya. Kita buat sikit saja, tapi pelajar yang menyambut kita punya aspirasi tu. Okey, itu saja. Terima kasih cikgu.